Kalender jenayah minggu ini dimulakan dengan dua rakaman insiden buli membabikkan pelajar sekolah yang tersebar di laman sosial sehingga mengundang kemarahan rakyat Malaysia. Kes pertama dilaporkan berlaku di Pontian pada tahun 2010 manakala video kedua berlaku di sebuah rumah anak yatim di Kangar Perlis pada penghujung Mei lalu. Bagaimanapun suspek utama yang terlibat dalam kedua-dua video berkenaan disahkan sudah diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Pengurusan Maktab Mahmud di Padang Terap Alus tak kedah menafikan kejadian buli yang dimuat naik menerusi satu video di laman sosial Facebook dipercayai berlaku di sekolah berkenaan. Satu laporan polis dibuat di Balai Polis Kuala Nyerang kira-kira jam 12.45 tengah hari. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Padang Terap, Asisten Superintendent Amran Elias Muhammad Zaki Omar memaklumkan demikian dan pihaknya turut melawat bilik asrama lelaki Maktab Mahmud Padang Terap klip video selama 4 minit 37 saat itu yang tidak diketahui tarikh rakaman atau lokasi kejadian itu menjadi viral selepas dimuat naik oleh pengguna laman Facebook. Ia memaparkan nasib sembilan pelajar lelaki yang menjadi mangsa belasahan, kira-kira lima -kira pelajar lain dalam kejadian yang dipercayai berlaku di sebuah sekolah berasrama penuh Sementara itu, Penolong Ketua Urus Setia Ketua Polis Negara KPN Datin Asmawati Ahmad memaklumkan pihaknya kini sedang menyiasat berhubung perkara itu. Susulan kes samun van keselamatan membabitkan nilai hampir RM2 juta di Sri Kembangan 27 Oktober lalu, polis kini memburu dua lagi suspek yang dipercayai masih berada dalam negara. Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Selangor, Datuk Muhammad Adenan Abdullah mengesahkan demikian dan pihaknya juga percaya baki wang bernilai RM700,000 wang samun disimpan kedua-dua suspek. Pada 29 hari bulan 10 tahun 2014, lebih kurang pukul 3.30 pagi, pihak task force yang telah diwujudkan oleh JSJ Sedang telah pergi ke Bandar Jengka, Pahang dan kemudiannya telah membuat takapan ke atas satu lelaki Melayu berumur 34 tahun di alamat B13 Felda Semarak Jengka 15 Bandar Jengka Pahang. Okey, akurang daripada tangkapan lelaki berkenaan maka siasatan uh, mendedahkan bahawanya sebahagian daripada wang yang dikatakan disamun Ha, yang dikatakan kena samun tu telah pihak polis menjumpai semula dari uh, sebuah kenderaan. Ha, sebuah kenderaan motoka Toyota Alphard. Maksudnya dalam jangka tempoh 48 jam tak sampai pun sehari setengah saja. So kita telah berjaya selesaikan ke sini dengan membuat lima tangkapan mendapat sebahagian besar wang uh, yang dikatakan disamun dan kita masih lagi dalam peringkat ini memburu dua lagi suspek yang disyaki terlibat bersama-sama dengan lima orang yang kita tangkap tu sebanyak RM1.1 juta sudah ditemui di Felda Semarak Pahang sehari selepas kejadian itu. Sehubungan itu pihaknya menahan tiga suspek dan kes disiasat mengikut seksyen 408 dan 411 kanun keseksaan. Dua lelaki warga Nigeria ditahan selepas didapati melakukan aktiviti pengubahan wang haram di Puchong, Selangor pada 28 Oktober lalu. Dua lelaki itu dikesan melakukan aktiviti mencurigakan ketika barangan mereka tiba di kargo penerbangan Malaysia. Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur Datuk Seri Kazali Ahmad mengusahakan demikian dan siasatan pihak yang mendapati kedua-dua suspek sedang menuntut di sebuah kolej swasta di Ibu Negara. Kes disiasat mengikut Seksyen 135 Kurungan 1 Kurungan E Akta Kastam 1967. Pukul 12.10 pagi, telah menahan sebuah kereta. Pertama-tama, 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 pertama tama suara dalam dalam ini ada dua lelaki kedah kerjakan dan hasil pemeriksaan kita menjumpai pelbagai barang ni pelbagai barang dan juga senjata di mana Dua lelaki ditahan selepas dipercayai terbabit dengan kegiatan samun dalam kejadian di Nusa Jaya, Johor Bahru Jumaat lalu. Kejadian jam 12.30 tengah malam itu, kedua-dua suspek ditahan selepas dilihat dalam keadaan mencurigakan. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Nusa Jaya, Superintendent Nur Hashim Muhammad memaklumkan demikian dan siasatan pihaknya turut merampas senjata tajam dipercayai digunakan untuk menyamun. Suspek direman sehingga 6 November dan kes disiasat mengikut Seksyen 395 dan 397 kerana kesiksaan. Akibat kelangkabut ketika mahu membakar sebuah pasaraya seorang daripada tiga lelaki yang terbabit dengan perbuatan khianat itu dipercayai cedera apabila disambar api daripada petrol yang disimbah mereka di hadapan pintu premis berkenaan pagi selasa. Kejadian ini menimpa suspek di sebuah premis perniagaan di Simpang 4, Pulau Pinang jam 1.30 pagi Disedari hasil penelitian rakaman kamera litar tertutup CCTV diperoleh pihak polis dari premis berkenaan dan ia jelas menunjukkan detik cemas lelaki berkenaan disambar api sebaik mencucur petrol. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan, Superintendent Wan Hassan Wan Ahmad berkata sebelum kejadian, suspek bersama rakannya membawa beberapa botol petrol sebelum mencurahkan bahan bakar itu pada bahagian hadapan premis dan menyalakan api. Sebaik mencucu api ke arah petrol itu, suspek disambar api yang kemudian merebak di bahagian hadapan pintu masuk premis serta mencederakan dirinya. Wan Hassan berkata pihaknya tidak menolak kemungkinan suspek pergi ke klinik atau hospital berhampiran bagi mendapatkan rawatan dengan bantuan rakannya. Berikutan itu, polis meminta kerjasama daripada mana-mana klinik atau hospital yang menerima pesakit membabitkan kecederaan melecur atau disebabkan terdedah kepada api supaya memaklumkannya kepada polis dengan segera. Siasatan masih dijalankan untuk mengetahui punca kejadian yang mungkin disebabkan masalah hutang atau persaingan dalam perniagaan. Siasatan dilakukan mengikut seksyen 436 Kanun Keseksaan kerana melakukan khianat dengan api. Dijerut sampai mati sebelum kepala dipenggal manakala kedua-dua kaki dipotong. Itu nasib seorang wanita sebelum mayatnya ditemui hanya separuh badan tanpa kepala dan kaki serta disumbat dalam beg pakaian ditinggalkan di kawasan parkir kereta berhampiran Taman Botani Jalan Kebun Bunga Georgetown. Mayat yang dipenggal kepala manakala kaki dipotong itu dibungkus menggunakan selimut sebelum disumbat dalam beg pakaian dan dibuang di kawasan berkenaan sebelum ditemui jam 11 pagi Khamis. Wanita berkenaan dipercayai dibunuh di tempat lain dan hasil siasatan mendapati hanya separuh badan daripada pinggang hingga ke leher dan dua tangan ditemui di dalam beg pakaian terbabit. Beg yang berbau busuk serta dihurungi lalat itu ditemui seorang pekerja pencuci taman botani yang menghubungi polis kerana berasa curiga. Ketua Polis Negeri Datuk Abdul Rahim Hanafi berkata polis masih belum mengenal pasti identiti mangsa dan tiada menerima sebarang laporan berhubung individu hilang. Mayat dihantar ke Hospital Pulau Pinang untuk bedah siasat dan kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun keseksaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kejadian itu diminta menghubungi balai polis berhampiran bagi membantu siasatan. Ada operasi premis dan yang berdegil dan keras kepala dikesan menjalankan aktiviti mereka walaupun operasi besar-besaran membantras kegiatan itu sedang dijalankan. Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Mokhtar Mohd Muhammad Syarif berkata beliau sudah mengarahkan semua ketua polis daerah di negeri Johor supaya terus memerangi dan memantau kegiatan berkenaan supaya mana-mana premis yang pernah diserbu akan ditutup buat selama-lamanya. Beliau ditemui selepas menghadiri taklimat perjudian di Ibu Pejabat Polis Kontingen Johor di Johor Bahru. Menurutnya berdasarkan taklimat yang diberi oleh ketua polis daerah masing-masing sudah menjelaskan bahawa kawasan mereka bebas daripada aktiviti mesin judi atau perjudian di pusat hiburan keluarga. Bagaimanapun dia tidak mahu mereka berasa selesa kerana aktiviti berkenaan boleh berjalan semula dan sebab itu kegiatan berkenaan perlu sentiasa dipantau. Menurutnya, polis Johor sudah menahan seramai 4,880 orang hasil 8,464 serbuan dalam operasi pembantrasan mesin judi dan loteri haram sejak awal tahun lalu. Sekali dulu paparan kalender jenayah minggu ini pastikan anda terus melayari laman web hmetro.com.my yang kini berwajah baru. Assalamualaikum dan salam sejahtera.